Okey Okey, Assalamualaikum dan selamat petang Salam sejahtera, salam kedah merata-rata Okey, pada petang ni kelas Koko kita akan mempelajari Tentang keselamatan, pertolongan cemas Iaitu ada tiga tajuk, iaitu TOTEP, RISE, Dr. ABC uh, Dapat ketiga-tiga ni cukuplah untuk petang ni Dan uh, yang ni adalah ringkasan eh untuk asas bantu mula untuk kita buat pertolongan cemas Sebelum perkara apa Okey seterusnya Okey dalam uh, situasi bersukan ataupun situasi uh, kebiasaan harian terdapat banyak jenis kecederaan yang ini antara contoh, dua contoh iaitu di mana Didi Drogba berdarah hidung dan Kapten Malaysia pada masa itu aa, kakinya lututnya injury. Okey, dalam keadaan situasi yang macam ni kita perlukan aa, pertolongan cemas dan perlukan aa, tindakan segera. Okey, untuk kita lihat Okey kita akan belajar TOTAP di mana kita akan melihat di mana selalunya fisioterapi akan datang masuk ke padang dan melihat kecederaan uh, pemain uh, di mana kita boleh lihat uh, tahap kecederaan tersebut. Okey kita tengok tahap kecederaan macam mana kita nak menilai tahap kecederaan tersebut ya. Kita boleh menggunakan kaedah TOTAP. Okey apa yang dikatakan top tabs. Okey. okey nanti kita akan pergi ke top tab. Sebelum tu kita akan lihat uh, mencegah lebih baik daripada mengubati. Jika kita lebih mengel dapat mengelakkan daripada kecederaan sepertinya dalam bersukan untuk kita mencegah daripada kecederaan yang teruk kita perlu sediakan diri kita dengan latihan dan yang paling uh, kurang kita kena sediakan dengan uh, memanaskan badan dan regangan. Okey, jika kita dapat memanaskan badan dan regangan dengan tujuan untuk menyediakan diri sebelum melakukan aktiviti yang lebih berat, kita boleh mencegah daripada uh, perkara yang lebih buruk. Okey, dapat tips tu, so kita perlu menyediakan diri. Okey, seterusnya langkah yang boleh diambil, kita kena peka pada keselamatan diri sendiri dan rakan peka pada keselamatan peserta yang terlibat peka pada keselamatan persekitaran pastikan gelanggang padang selamat untuk digunakan pastikan semua alatan sukan berada dalam keadaan baik dan selamat untuk digunakan pastikan keadaan cuaca yang tidak membahaya Okey, kita patah balik pada keselamatan diri sendiri dan rakan di mana kita jangan mementingkan diri sendiri dan kita utamakan juga pada rakan dalam permainan kita melihat keadaan jika uh, bermain tu tak perlulah kasar-kasar atau membahayakan keadaan rakan dan keadaan diri sendiri. Okey seterusnya peserta yang terlibat pun sama aa, bila kita menganjurkan kejohanan sesuatu kejohanan kita memastikan pastikan keselamatan peserta terutama misalnya semasa Uh, berjoging di tepi-tepi jalan ataupun berbasikal di lebuh raya ataupun di jalan-jalan kita kena lihat keadaan peserta dengan keselamatan seperti memakai pantulan cahaya untuk dan pakaian yang sesuai untuk lebih nampak okey lebih terang supaya tidak memakai keadaan gelap yang membahayakan keselamatan. Okey peka pada keselamatan persekitaran bila bermain bola atau bermain apa-apa uh, di gelanggang di padang pastikan permukaan yang baik okey pastikan uh, persekitaran yang baik serta gelanggang yang baik dan keselamatan uh, di gelanggang tersebut tiada paku tiada batu tiada benda-benda tajam Tiada berlubang-lubang, kadang permukaan padang yang berlubang dan becak ataupun aa, keras boleh menyebabkan kecederaan. Batu pastikan alatan sukan, sukan alatan sukan mestilah dalam keadaan baik. Misalnya sepak takro tiada yang aa, pecah untuk kalau kita tanduk boleh mencederakan mata ataupun bola sepak dalam keadaan angin yang cukup. Jika salah pijak boleh duduk dan terjatuh Dan keadaan cuaca, cuaca yang panas hujan petir janganlah main Gata-gata main, petir, kena petir masuk hospital Okay, dapat? Okay, langkah-langkah perlu yang diambil um, Perlu diberi perhatianlah sepenuhnya Okay, seterusnya apa yang dikatakan pertolongan cemas Okay, ada yang nak jawab? Uh, jawab dalam tu, okey pertolongan cemas Pertolongan cemas adalah rawatan sementara waktu yang diberikan kepada mangsa sebelum tibanya bantuan perubatan. Okey, sementara waktu yang diberikan kepada mangsa sebelum tibanya bantuan rawatan, perubatan. Bukan kamu doktor ya, nak merawat, hingga pulih. Sementara saja. Okey, untuk Okey, variasi nama, first aid, bantu mula, pertolongan cemas. Yang ni sama adik-beradik ya. Adik-beradik, uh, sepupu, sepapat, uh, nama yang berbeza tapi cara yang sama. First Aid, Bantu Mula, Pertolongan Cemas. Okey, objektif yang ini penting. Objektif yang pertama dalam Bantu Mula atau Pertolongan Cemas atau First Aid ialah menyelamatkan nyawa. Mengelak masa cedera lebih serius, mengurangkan kesakitan, menguruskan pemindahan ke hospital. Perkara yang penting, menguruskan pemindahan ke hospital. Jangan biarkan di rumah sahaja. Okey banyak berlaku kes salah satu kes yang pernah dikeluarkan di berita ialah seorang pelajar uh, bermain bola terkena kepalanya terkena tiang kata kena tiang goalkeeper nak selamatkan bola bola kena tiang dan terhantuk kepalanya bengkak okey hanya jurulatih hanya letak kat ais dan biarkan dia di luar di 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 padang dan apabila habis bawa dia pulang dan di rumah dia mula, mengalami tindak balas uh, di mana dia muntah dan pensan apabila ibunya ibu bapanya pul bawa pula bawa ke hospital dan dalam perjalanan innalillah okey kita kena cepat bertindak jangan biarkan perkara-perkara macam ni boleh membawa maut okey menyelamatkan nyawa penting ya okey seterusnya apa itu kecemasan? Setelah sesuatu, sesuatu situasi kritikal yang mengancam nyawa jika tidak dirawatan segera, kesakitan masa menjadi lebih serius, lebih mudarat dan mungkin menyebabkan kematian. Kita boleh mengelakkan kematian apabila kita dapat bertindak dengan pantas dalam uh, kemahiran pertolongan cemas. Okey, kenapa pusing? Okey, seterusnya. Seterusnya ciri-ciri seorang penyelamat kena berani ya, kena bertanggungjawab, rasa ada rasa tanggungjawab jika berlaku melihat kecederaan pada rakan-rakan, pada sesiapa yang kita nampak, kita mesti ada rasa tanggungjawab, berjiwa cekal, waras dan tenang. Okey, mengamati prinsip keselamatan diri sambil nak menolong orang, diri sendiri pun kena jaga. Berlaku banyak kes apabila nak menyelamatkan mangsa yang kelemasan di laut ataupun di tasik tetapi yang turut terkorban ialah orang yang menyelamatkan. Jadi jaga keselamatan ada cara untuk kita selamatkan. Okey, berpengetahuan dan berkeyakinan dan terlatih. Dan untuk terlatih ni bolehlah pergi kursus-kursus mana-mana untuk dapatkan sijil pertolongan cemas dan ilmu pertolongan cemas. Okey digalakkan kepada pelajar lah semua masuk universiti nanti uh, cari satu apa kursus. Yeah. okey kita pergi pada top tabs. di mana tadi saya dah cakap apa itu top tabs yang fisioterapi bila turun padang dia akan menilai diagnosis kecederaan okey dia akan menilai tahap kecederaan Okey, teruk ke, tak teruk ke, nak bubat ke, boleh main ke, tak boleh main ke. Okey, ia bukan untuk kecederaan leher atau belakang atau kecederaan kepala atau atlet yang tidak sedarkan diri. Untuk TOTEP ni, atlet ataupun sesiapa yang cedera mestilah yang dalam keadaan sedar. Kalau tak sedar, kita gunakan kaedah lain. Kita tak boleh gunakan TOTEPs. Okey, dalam kes first aid, ABC adalah prosedur untuk digunakan jika di mana-mana peringkat kejadian yang dikecam tidak serius. Tidak meneruskan ke tahap serius yang menggunakan rawatan. Okey, kita tengok tahap eh. Tahap-tahap tak serius untuk TOTAPS. Jangan uh, apa? Uh, menggunakan tengok-tengok uh, cedera guna ABC tak boleh lah. Kita akan nilailah. Kita akan nilai dengan cara apa itu TOTAPS. Okey, TOTAPS. Prinsip TOTAPS Okey, kecederaan luar Okey, T itu talking Talk, kita talk, kita dapat maklumat daripada mangsa Kita tanya mangsa Okey, kita tanya mangsa Okey, lepas tu kita tengok reaksi mangsa Okey, di mana kecederaan mangsa Okey, kita tanya Okey, misalnya terantuk di dahi, bengkak Okey kita tanyalah kita tak nampak kan. Ha, kita tanya. Tengok-tengok dia uh, dalam kadang-kadang terduduk dia kena kena sedar dia sedar. Okey kita tanya lepas tu kita observe. Oh tu observe kita lihat tempat kecederaan. lihat tanda atau simptom eh. Lihat bengkak ke, berdarah ke, lebam ke, patah ke, macam mana kita nak nak menilai patah observe, Okay, kita tengok uh, dia tak boleh membuat pergerakan bila berlaku keretakan tulang atau patah uh, mangsa tidak boleh menggerakkan anggota yang cedera tersebut uh, itu antara tanda atau simptom yang kita boleh lihat Okay, kita lihat lepas tu kita touch, sentuh kita sentuh di tempat yang sakit tu sentuh dan kita rasa sendiri mana pasti sangat terlibat pandukan reaksi. Okey ada kita sentuh dia tak boleh nak bergerak. Ada kita sentuh dia bagi reaksi. Um, di situ kita boleh menilai lah tahap tahap kecederaan tersebut kita sentuh. Okey setelah kita sentuh kita tengok adakah mangsa dalam keadaan aktif ataupun kronik ataupun tenat. Uh, kalau dia aktif uh, misalnya Uh, dia boleh menggerakkan Anggota badan yang cedera Ataupun tangan, misalnya tangan dia cedera Okey Tapi dia masih boleh menggerakkan tangan Bagaimana dia aktif Okey uh, Kalau Dia tak boleh menggerakkan Tangan, dia pasif Dia diam, dia terkejut, dia pasif Dia tak boleh menggerakkan tangan yang cedera tersebut Bagaimana kita tahu pasif Dan bagaimana kecederaannya adalah Di tahap yang agak membimbangkan lah mungkin patah mungkin letak okey uh, tapi kita uh, tengok macam mana lepas tu pergerakan skill uh, pergerakan yang dapat boleh dilakukan oleh mangsa gerak ibu jari kaki tangan kepala macam tadi ya, dia bergerak okey dan yang bagusnya dia boleh melompat dia boleh berlari dan dia boleh main semula uh, kalau dia tak boleh langsung melakukan apa-apa kita kena rehatkan dia lah Okey dari segi skill. Okey sebenarnya kalau kita ulang balik top tabs ni adalah cara untuk kita menilai. Okey kita menilai uh, tahap kecederaan dengan menggunakan uh, kaedah top, observe, touch, okey active, passive dan skill. Okey selanjutnya kalau kita nak tengok contoh yang mudah kita boleh tengok di TV dalam perlawanan sukan misalnya bola sepak di mana fisioterapi akan masuk dan dia akan bagi syarat. Okey, kalau dia tunjuk good bermakna pemain tu boleh main lagi. Okey, mana kecederaannya tak teruk. Kalau dia tunjuk begini, mana dia kena tukar. Bermakna tukar dia punya kecederaan amat um, serius lah, dia tak boleh main lagi. Okey, makna di, dari, situ lah kita, kita, dapat menilai. Kalau kita jumpa di jalan ataupun di mana-mana kecederaan, kita boleh lihat lah. Okey, kalau kata perlu hantar ke hospital, memang perlu dihantar ke hospital lah. Okey, top, to top tips ni ialah mengenal pastilah Kata ke atap kecederaan dan tindakan tindakan susulan kita lah apa yang kita nak buat. Adakah kita nak balut dia dengan ais? Adakah kita nak plasterkan dia adakah kita nak spray dengan uh, sejuk kalau dia krem okey kalau kita tengok tengok kita observe dia kita sentuh dia kita tengok dia rupanya kejerannya hanya krem okey atau ke, kejangan okey kita melakukan beberapa aktiviti yang boleh menggenurkannya dengan spray ni dia. Uh, dia boleh main semula itulah top tips okey dapat eh satu contoh mudah nak tanya pun boleh tanyalah Okay. Okay, riser. Kita pergi pada riser pula. Okay, riser ialah uh, rest, ice, compression, elevation, river. Okay, yang ni ialah kaedah menggunakan ice. Okay, kita menggunakan ice uh, kita untuk mengurangkan kecederaan. Uh, tapi yang penting sekali lepas guna ice, kita perlu refer Jangan biar, eh. jangan biar uh, kecederaan tu melarat. Okey, kita akan perlu refer pada yang pakar lah, doktor ke. Okey, kita terus tengok. Oh, rice, rice, ice, compression, evaluation. Okey, contoh lah. Uh, gunakan ice dan balut. Yang ni sepatutnya kita balut sekali dengan ice. Okey. Ice yang ni, pack ice. Kita balut sekali dengan ice. Okey, dan kita tinggikan dia. Okey, kita tengok. Yang pertama rest R R kita restkan dia Jangan bagi dia main Kalau cederaan menggunakan ais Bengkak ke apa Kita tak perlu bagi dia main lah Kita rehatkan dia Nantikan aktiv menyertai aktiviti semasa Mengurangkan pergerakan anggota badan yang terjejas Ia akan membantu untuk mengurangkan mudahan Dan bengkak di kawasan cedera Okay. Ha, nah, kita langkah pertama, kita restkan dia Langkah kedua letakkan ais ke kawasan yang cedera dengan segera untuk mengurangkan metabolisme tisu dan untuk memberikan kelegaan kesakitan. Rawatan ais 10 hingga 20 minit adalah yang paling berkesan. Okey kita letak 10 dan berlapik. ya. Eh. jangan pegang ais dan letak terus kepada kecederaan. Okey dia akan burn terbakar. Okey dia jadi macam naik ke Himalaya. Okey ais terlalu sejuk sangat pun Rawatan 10 hingga 20 minit. 10 minit ataupun 20 minit agak dah kebas dah ni dah susu tarik keluarkan balik. Perehatkan sebentar tengok ada bengkak lagi letakkan lagi. Okey letak. Kalau boleh balutlah balut dengan ais. Okey dan biar. Okey ha, ah, ni antara yang digunakan pack hot atau cool cool ni pack ni kita boleh letak dalam peti ais eh. Kita letak dalam peti ais bagi sejuk dan letakkan dalam bekas uh, kedap udara yang sejuk untuk kita bawa ke mana-mana aktiviti yang kita uh, buat lah. Okey, langkah yang awal untuk kita mencegah daripada kecerahan lebih teruk misalnya tergeliat, uh, apa, bengkak. Okey, kalau ada luka jangan guna ais lah, rawat luka dulu. Okey, rawat luka dulu, baru guna ais untuk dalam bengkak. Okey, seterusnya compression membalut yang kukuh di kawasan yang cedera tetapi tidak begitu ketat untuk menyebabkan kesakitan. Okey, balut dalam keadaan tidak longgar dan tidak ketat sangat eh. Kalau ketat sangat dia kesakitan akan lebih. Dan satu lagi kalau longgar sangat uh, dia tak kena pada tempat yang sakit dan impact dia tak apa baik. Okey dan boleh bila kita bergerak dia boleh jatuh. Ini membantu untuk mengurangkan pendarahan dan bengkak. Okey kita balut balut. Balutlah senang tak perlu pegang terlalu lama balut dan biar eh? Dan letak di tempat yang tinggi ya, eh? tinggikan otot badan yang sudah di atas paras jantung untuk mengurangkan kesan graviti dan tekanan. Ini juga membantu untuk mengurangkan pendarahan dan bengkak. Okey, uh itu riser dan paling penting sekali refer rujuk pada orang yang belakangan kelayakan secepat mungkin banyak kes dah tak rujuk dia ada kesan sampingan muntah hitam okey kita tahu terutama di kepala kecederaan di kepala yang bengkak kita perlu rujuk ke hospital sebab kita tak nampak okey kita tak nampak kita nampak hanya bengkak eh ya? Kita ambil langkah meletak ais uh, Betul dah Langkah yang pertama Meletakkan ais dah betul Tapi jangan dibiar Dan terus bawa ke Hospital Okay uh, Itu riser Okay Ada nak tanya riser Okay Satu lagi orang tanya uh, Masa bengkak Okay bengkak selalu letak ais lah Yang nah, paling elok letak ais Dia akan susut dia akan susut uh, Tapi ambil masa lah 10 hingga 20 minit Letak Lepas tu boleh ulang Okay Ulang selama 24 jam pun boleh Okay Untuk mengelakkan dia terus Tapi kalau pergi hospital Dia akan bagi ubat tahan sakit Dan ubat uh, Surut Bengkak uh, Yang tu pun lagi bagus Okay Yang ni hanya bantu mula Kita membantu Dalam keadaan uh, awal Okay supaya tidak macam objektif tadi supaya mengurangkan kesakitan okey dapat mengurangkan kes kesakitan dan melegakan inilah mengurangkan risiko lagi daripada terus uh, cedera lebih teruk okey ini prosedur dot abc okey yang tadi tak Doktor, okey, riser pun dah okey. Kita tengok doktor ABC pula. Okey, prosedur doktor ABC, rutin bantuan mula yang telah diajar untuk digunakan dalam kes-kes kecerahan serius. Dia syaki terutamanya mangsa tidak sedarkan diri, yang ini kena pegang tidak sedarkan diri. Okey. Kalau sedar, kalau sedar kita bagi dia sedar teruslah. Sedar, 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 kita pakai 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 melonggar-longgarkan pakaian dia Okey, urut-urut tangan dia, urut-urut kaki dia dan cakap dengan dia dan sambil tu ambil tindakan terus hantar ke hospital Okey, kalau dalam keadaan sedar lah. dalam keadaan kita banyak kes lah dia pitam, dia dia haya, dia letih terlalu letih, kurang tidur ha, berlaku banyak macam lah. ha, misalnya yang selalu berlaku dalam kejahanan Uh, kejohanan olahraga peringkat sekolah atau peringkat uh, antarabangsa taklah dah bersedia sepenuhnya ok di sekolah ni selalunya uh, persediaan kurang uh, tapi persiapan awal ialah uh, meletakkan jepam di tepi di tepi padang di satu sudut untuk kemah jepam mesti ada ok di sana apabila Uh, peserta yang lari jarak jauh atau sederhana 400 meter ke atas lah selalunya sampai-sampai di penamat dia tak ada tenaga dia akan jatuh Okey bila dia jatuh kita tengoklah kalau dia sedar uh, masih sedar mata masih buka mulut masih boleh bercakap tapi dalam keadaan letih sangat kita bagi rawatan uh, kipas, oh, kita kipas-kipas dia, kita gosok-gosok tangan, gosok-gosok kaki Dan sedarkan dia, selalu Jepang boleh buat lah Kamu kalau jumpa di sini pun ambillah tindakan segera Okey, ambil tindakan segera, kipas-kipas-kipas, bagi dia sedar Kita sedar, bagi dia rehat Okey, kalau pensan, okay? kalau pensan ni uh, baru kita gunakan doktor ABC Okay, Dr. Besar, danger respond away breathing dan circulation. Okay, ringkasannya. ya. Eh? Okay, danger. Danger, pastikan perkhidmatan berada dalam keadaan selamat. Pindahkan masa jika perlu kalau kena kejutan elektrik. Pastikan, ha, ini pun banyak kes eh, kalau kita lihat pada kes kejutan elektrik dia dalam bilik air misalnya ada satu kes uh, Istrinya kena kejutan elektrik uh, ibunya pi tolong ibunya pun kena kejutan elektrik dan uh, nasib suaminya uh, ada ilmu dia tutupkan switch dulu di mana kejutan elektrik tersebut iaitu heater uh, air panas Okay, dan dia letak ke tepi dululah. Okay, sebab air adalah uh, antara konduktor eh, uh, elektrik. Jadi mana keselamatan penting. Keselamatan diri dan keselamatan persekitaran. Kita kena lihat dulu. Kita nak tolong orang walau macam mana pun kita kena lihat keadaan uh, persekitaran. Okay. Uh, pindahkan masa jika perlu. Okay, kalau di tengah-tengah jumpa kecederaan di tengah jalan raya perlu pindah kita pindahkan tapi pastikan cara perpindahan pun kena cara tak boleh angkat ikut suka daripada kesilapan angkat mangsa boleh membawa maut Ini ni pun pernah berlaku hmm, okay. danger ok pastikan keselamatan Okey, respon kita pastikan tindak balas daripada mangsa bila kita dah jumpa misalnya di tepi pantai ke dalam keadaan lemas, okay, masih bernyawa Kita respon dia, kita tepuk bau dia Tepuk-tepuk bau dia, sentuh mangsa dan tanya mangsa Tepuk-tepuk, respon, tepuk bau, tepuk pipi sikit Okay, no respon, tak ada respon, tak ada tindak balas Masih memang tak sedarkan diri, memang tak sedarlah Bukan tak sedar diri, tak ya. sedar, sedar Okay, kita minta bantuan, minta bantuan kita minta bantuan sambil kita minta bantuan kita minta sesiapa tolong hello 999 atau apa-apa kemudahan yang ada untuk kita minta ke bantuan gunakan handphone dan sementara menunggu bantuan tiba kita bagikan AW pastikan saluran pernafasan masa tidak tersekat dengan bahan buang bahan yang menghalang kita buka saluran pernafasan nanti kita tunjuklah contoh yang dibuat oleh eh, apa video nanti okey pastikan seluar pernafasan mangsa tidak sekat dengan bahan buang bahan yang menghalang dongakkan okey lepas tu breathing periksa pernafasan mangsa pandang pergerakan dada dengan pernafasan mangsa rasa pernafasan okey kita tengok Okey, seterusnya ke, ke, circulation, peksa nadi kolotik, radial mangsa. Sekiranya tiada pernafasan tapi ada denyutan nadi, kita boleh bertindak. Okey, seterusnya ini video daripada kawan kamu. Boleh tak boleh buka? Ha, boleh buka, okey. Hmm. Um. Okey, bantuan kecemasan menafasan daripada kawan kamu ha, buat. Hmm. Terima kasih ya pada kumpulan, eh, kepada kumpulan adip. Adib. Hmm, tak ada suara ke? Okey, berasa keadaan dan lihat tindak balasnya. Okey, tindak balas, no respond. Jika tidak ada tindak balas hubungi unit kecemasan. Okey, kita minta bantuan. Okey, minta bantuan. Hmm, bersedia dalam keadaan. Okey, untuk memberi bantuan. Sementara bantuan tiba kita away, away buka mulut. Okey. Belum dan picit hidungnya dengan jari. Bos nafas. Hmm, okay. Oh, dah sedar. Tekan-tekan sedar. Okey, baguslah. Uh, Okey, terima kasih eh, ya, kepada kumpulan adik menyediakan video. Okey, kita tengok video video lama pula. Okey, ni ada satu lagi video. Video yang menggunakan patung. Uh, simple ya Dr. ABC ni. Tapi untuk dapatkan uh, cara dan teknik uh, yang simple ni uh, kamu boleh cuba kamu jangan takut dalam keadaan terdesak kamu nak menyelamatkan nyawa kamu gunakan kaedah yang ditunjukkan ni uh, insyaallah kalau nyawanya panjang uh, boleh pulih ada kes yang yang pulih banyak kes yang boleh pulih okey uh, jadi kita tak tahu kita berusaha eh, tawakal okey ha uh, dia dipanggil dah nyawa-nyawa ikan pun kalau kita terus berusaha dengan bantuan pernafasan ni insyaAllah uh, kalau mangsa boleh sedar kita, bersyukurlah Alhamdulillah okay, kita boleh tengok pada video tersebut cara dongakkan okay. cara picik hidung kenapa kita perlu picik hidung supaya udara tidak keluar Dan terus ke saluran pernafasan eh penting ah sebab kita uh, dia memerlukan uh, udara untuk terus anggota tubuh badan berfungsi eh ya. bos Kena picik dong mendongak ah. So. Ha, di mana cari titik untuk beri tekanan eh. Tekanan pada jantunglah terutama untuk pam balik darah. Bila darah tidak mengalir ke seluruh badan, nak jam. Okey, kita kena cari, kita tekan. Okay. Dua tapak jari di bawah, di antara tulang rusuk, bawah sikit. Yang ni boleh kamu test lah. Kamu test pada orang yang sedar, kalau uh, betul dia akan terasa tekanan yang elok. Kalau tak betul kamu akan rasa mangsa akan rasa tekanan di dada uh, di mana terkena tulang rusuk uh, itu yang bahaya. Okey uh, Nak belajar cari titik tu boleh test pada kawan yang sedarlah. Uh, tanya dia. Okey tanya dia di mana keadaan uh, tekanan yang elok dengan tekanan yang tak elok. Okey, seterusnya okey kita tengok yang doktor A B C D ada tambah D. Yang ni profesional lah. Okey. Ini kumpulan profesional. Okay. So, Hmm. Jangan ha? potong. Tak perlu Eh? Hmm. Okey, tengok perhatikan eh. Ha, yang ni dengan cara duduk yang betul. <tuh> Ini dia menggunakan alat eh. Dan dia tambah D. Okey, kita tengok ah sama ya. CPR, CAB, compression, airway, breathing. Ah ha, ni penting eh. Ya. Uh, breathing, pernafasan, uh, away, bagi nafas semua. Okey dan compression tekanan. Ada uh, <coughs> banyak teknik ya sekarang. Uh, ada yang compress dulu, ada yang airway dulu. Okey. Uh, tengok pada situasi. Okey, di mana kalau kata kamu cek tadi dekat hidung dia masih ada nafas. Okey, tapi cek di nadi dia. Di sinilah selalunya senang. ya uh, tak ada nadi. Okey, jantung semua nanti kita gunakan CAB dulu lah. Tekan, tekan, tekan. Okey. Ada banyak ah uh, ada teknik yang kalau kamu tengok di YouTube dia tepuk dia tepuk di dada tepuk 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 dah bagi sedap. Okey, uh, pun boleh juga. Ada yang kalau kamu tengok di uh, Thailand ada video tu dia terbalikkan uh, terlalu kanak-kanak lah. Okey, yang uh, 12 tahun ke bawah tu dia terbalik yang kadang-kadang dalam lemas dia terbalik kan dia tunjuk <tuk> dia njun -njun -njun dia tepuk dia tepuk belakang dia tunjuk dia tepuk tepuk belakang bagi sedar okey bagi sedar macam mana pun kena bagi sedar. Kalau selagi dia tak sedar tu, kita kita teruslah usahakan. Okey, untuk sedarkan dia. Kalau tak pun dalam masa bantuan tiba, mungkin boleh dapat pulihkan. Ataupun bila bantuan tiba, dia akan bagilah dengan teknik yang betul. Dengan bawa ke ambulans. Dan ambulans pun kelengkapan yang cukup lah. Okey, ha, mungkin dapat menyelamatkan nyawa lah. Itulah tujuan utama bantu mula kan. Okey, yang ni lah. Okey, contoh balik. Kita ulang balik. Teknik-teknik <coughs> dia. Ha, ha, Buat-buat tekan-tekan jadi kecil. Ya, tak? Ni, ni gambar. Gambar kena kenak lah. Kenak-kenak lain sikit eh. Ha, Okey. Ha, mudah kita tengok balik ha, saluran pernafasan tersumbat ke tak. Okey. Kita terus bagi pernafasan dan kita tekanan. Okey. Ha, uh, lepas tu bila dah sedar kita recovery lah. Recovery position yang boleh menyenang dan melegakan. Uh, try lah buat. Try buat tengok duduk dalam keadaan macam ni memang selesa. Sementara menunggu bantuan. Okey. Ha, uh, Okey. Okay, yang dikatakan tidak sedarkan diri. Apa yang dikatakan tidak sedarkan diri eh. Uh, bila kita tengok macam-macam um, um, ni lah. Okey, merangkumi tidak sedarkan diri, mungkin tercekik, terbakar, melecur, patah dan rawatan CPR asas dan lanjutan. Kita tengok. Okey. Pengenalan, tidak sedarkan diri adalah satu keadaan di mana tidak balas saraf dari otak ke badan dan sebaliknya tidak sampai. Okey, seseorang yang tidak sedarkan diri nampak resah seperti orang mabuk, dia akan mengantuk dan tidak boleh disedarkan walaupun dicubit. Pesakit mungkin boleh pulih atau terus tidak sedarkan diri. Macam kita cakap tadi lah, kita cuba pulihkan. Kalau tak boleh, dia akan teruslah tidak sedarkan diri. Uh, tapi dalam keadaan bernyawa, kalau dalam keadaan bernyawa, alham Alhamdulillah Alhamdulillah lah. Okey, kalau masih tidak sedarkan diri, apa pun kita bawa ke hospital. Okey. Seterusnya, sebab-sebab tidak sedarkan diri, alkohol, epilisi, injury, Okey, apium, candu, uranium, buah pinggang. Okey, buah pinggang tak berfungsi boleh pensan juga lah. Hmm, diabetes. Okey, malaria. Eh, antara sebab lah. Antara sebab sudah so, tak sedarkan diri. Mungkin terantuk. Mungkin uh, kepala kena dinding. Terantuk, pensan boleh. Boleh juga. Okey, injury. Okey, tahap tidak sedarkan diri. <coughs> sedar sepenuhnya. Berbalas bunyi, suara, berbalas kesakitan, tidak sedarkan diri Okey tahap dia Ada yang uh, masih bersuara Dalam keadaan tidak sedarkan diri Tapi masih ber boleh bersuara, boleh bercakap Okey yang tu kita terus sedarkan dia Kita kipas-kipaskan dia Kita bawa uh, dia duduk di bawah kipas Kalau boleh Yang kerumun ya eh. Bila kerumun habis Okey ada tindak balas kesakitan ni walaupun dia dalam tak sedar. Tidak sedar tapi dia masih uh, meraung ke kesakitan sikit-sikit. Okay. Nah, kita tengok situasi lah situasi. Kita akan lihat situasi macam uh, banyak jenis lah. Dan yang tidak sedarkan diri sepenuhnya ni pun memang adalah macam tidur terus lah. Tapi kita tengok lah kalau macam tu kita tengok nadi, kita tengok penafasan dia. Okay. kita boleh check. Okey, cara pemulihan pernafasan, periksa gerak balas mangsa. Jika terdapat tindak balas, biar mangsa dalam kedua orang ketika ditemui. Okey, dapatkan bantuan. Memang perlu lah. Dalam kita dah tengok tadi macam video yang pertama kawan kamu tadi, dia telefon eh. Dia ambil handphone dia, dia telefon. Memang kena minta bantuan. Okay, rawat sebarang keadaan dan kawal tanda penting gerak balas nadi nafas ni. Gerak balas nadi dan nafas. Macam mana nak kena pasti? Kalau nadi kita check lah. Okay. Check okay, sini anda dengar. Ada ada yang boleh check lah. Tengok siapa yang tak ada. Ha, semua ada kan? <laughs> okay, nafas. Kita boleh tengok. Kita boleh ambil spek mata. ya okay, kita letak dekat hidung dia dengan mulut dia kalau ada uh, gelembung udara tersebut uh, maknanya dia masih bernafas lah Walau dalam keadaan tidak sedarkan diri <coughs> ok terus merawat masa sehingga tiba bantuan macam tadilah doktor ABC merawat merawat ok membantu bukan ya yeah. ok tiada gerak balas jadi minta tolong pastikan masa dalam keadaan ketika ketika Buka salur udara mangsa. Okey, kena buka salur udara mangsa. Terlengkupkan mangsa untuk buka salur nafas. Yang tadi juga. Okey, contoh. Biasa sebenarnya jika masih bernafas, ni ulangan untuk pengukuhan eh. Biasa kejadahan eh, yang boleh ancam nyamu. Macam tadi elektrik ke, benda tajam ke, okey, keadaan membahaya ke, kena pastikan lah. Letak dalam kedudukan pemulihan, dapatkan bantuan. Jika tidak bernafas, panggil ambulans. Okey, periksa peredaran kita dapat tanda peredaran teruskan beri bantuan bernafas periksa tanda peredaran setiap 10 minit jika masa mula bernafas tetapi tidak sedarkan diri letakkan akan mengenai pemulihan jadi tiada peredaran mulakan CPR Okey, cara memeriksa gerak balas Boyangkan bahu masa dengan perlahan tanya soalan atau beri arahan buka mata cakap dengan jelas dan kuat Ingat andaikan terdapat kecederaan pada leher mangsa masa dan goyang bahu masa dengan perlahan. Okey, yang ni pun kena pastikan eh, ingatan kita nak sentuh uh, pada mangsa yang cedera, kita tak tahu uh, mangsa tu cedera macam mana, kita kena pastikan lah. ada pendarahan, tiada ada apa tu uh, kecederaan di bahu, kalau kita nak tepuk bahu, nak sedarkan dia di bahu, tiada ada kecederaan di bahu. Kalau di dada dia pun kita nak nak goyangkan dia, nak, nak sedarkan dia tengok tiada kecederaan di inilah. Ia akan menambahkan uh, kesakitan. Okey. Ha, uh, Elak-elakkan perkara tu. Kena prihatin lah, Kena, kena tindakan dengan cepat dan prihatin. Okey. Bayi tepuk atau jentik tapak kaki. Bayi dengan pelahan. Panggil nama yang, yang Bayi kita uh, <coughs> pada jari. Okey. Pada tapak kaki. Pada tapak kaki bayi. Okay, kalau bayi agak nampak kesejukan ataupun kita rasa memang sejuk di tapak tangan dan di tapak kaki kita kena panaskan. Kita tepuk, kita gosok-gosok. Gosok-gosok-gosok bagi panas, bagi dia sedar. Okay, bagi perjalanan darah lancar. teruslah. Eh. Ha, kita pun tak tahu bayi tu kenapa tercekik ke apa. Kita pun tak tahu, kita tengok. Okay, seterusnya membuka salur udara macam tadilah okey kangan dahi dongak ni cara teknik yang betul lah mendongak ah okey nampak saluran udara masuk saluran udara keluar okey open a okey yang ni block yang ni open eh jadi um, tindakan ni membantulah ya yeah. Okey, letakkan sebelah tangan kalau bayi di atas dua bayi dan sendingkan kepala bayi ke belakang pelan-pelan. Gunakan hujung jari untuk mengeluarkan sebarang sengkangan. Kita tak tahu mungkin bayi dia dalam keadaan <coughs> merangkak dan <coughs> sebelum dia jalan, dalam keadaan jalan pun baru-baru belajar berjalan, dia akan suka ambil sesuatu untuk masukkan dalam mulut. Okey, mana kita tahu ada benda yang melekat, melekat di uh, di tekak dia. Okey, kita kena pastikan tengoklah. Okey. Okay, letakkan satu jari di bawah dagu bayi untuk menungkat dagu bayi. Jangan tekan tisu lembut di bawah dagu bayi kerana boleh menyekat saluran udara bayi. ini peringatan. Okey, periksa bayi bagi memastikan sudah boleh bernafas. Periksaan pernafasan kekangkan saluran udara yang terbuka, lihat, dengar dan sentuh bagi menentukan pernafasan mangsa. Lihat pergerakan dada, bunyi pernafasan dan rasa pernafasan menurut pipi anda. Lakukan tidak lebih 10 saat sebelum memutuskan mangsa tidak bernafas. Okay. kita tindakan awal lah. Langkah awal lah, bantu mula. Lihat pergerakan dada, bunyi pernafasan dan rasa pernafasan. Kita nak pastikan lah. Kita tengok. Teknik yang betul lah. Dia dapat dengar dapat rasa okey dapat sambil tu mata melihat pada uh, dada dan dada tengok ada turun naik ataupun rata kalau kalau dia tengah uh, berdenyut jantung dia kita akan nampaklah uh, denyutan dada tu turun naik kadang, -kadang mungkin dia penat <coughs> terlalu penat okey okay. uh, jantung mengepam darah uh, ke seluruh anggota badan Okey, seterusnya jika masa masih bernafas, periksa masa bagi cederaan yang boleh mengancang nyawa dan awak jika perlu. Letakkan masa dalam kedudukan pemulihan, kawal tanda. Okey, dia dah bernafas dan boleh recovery lah. Okey, ma dalam masa yang sama kena sedarkan dia. Jangan bagi dia tertidur atau pensan. Okey, kita tak tahu. Sedarkan dia. Sudah, sedar, berbual dengan dia. Tepuk dia. Okey. Walaupun dia tak jawab respon pun, kita kita nampak ada respon sikit yang mengatakan dia masih sedar, kita teruslah bantu. Okey, jika masa tidak bernafas, dah 99. Okay. Ini okay, baik, kekalkan salur udara yang terbuka. pulang balik, banyak peluangan eh, untuk kamu pengukuhan. Eh. Pengukuhan untuk kamu dapat. Rasa boleh, kamu boleh yang menghatikan video ni boleh melakukan. Eh. Sebab uh, kena yakin lah. Kena yakin dan kena kena uh, cuba membantu. Cuba membantu dengan kaedah ni lah. Kamu tengok pengulangan dia yang, penting uh, airway dengan breathing dengan compression lah. Uh. Okay, jika bayi masih bernafas, Calculation eh. Periksa bagi kejeran yang boleh mengancam nyawa dan rawat jika perlu. Okey, yang ni ulang. Ni pun ulang balik. Okey, teknik mendongak. Banyak kali dah boleh dongak kan. Ha, ada dalam kita buat praktikal, ada yang uh, terlupa nak mendongak. Dia terus dia bagi uh, bantuan pernafasan. Itu uh, tak elok lah sebab dia menyekat. Eh. Kita tengok gambar tadi, dia akan menyekat saluran. Mendongak ni penting untuk membuka salur udara terbuka. Okey, alihkan tangan dari dahi ke hidung mangsa. Picit kawasan lembut pada hidung yang berjaya buka mulut mangsa. satu lagi untuk ingatan, picit hidung. Lah. Tadi dalam video tadi ada dia tunjuk cara picit hidung. Okey, untuk memberi udara masuk terus ke saluran pernafasan. Okey, nampak ni terus ke picit hidung mangsa sambil memberi start bibir sekeliling bibir mangsa sampai sekeliling anda Okay, jangan uh, semalu dan segala kalau dalam kalau dalam keadaan macam ni okay, untuk kita menyelamatkan nyawa. Dengan bantuan kita mungkin dapat menyelamatkan nyawa. Okay, dengan kaedah yang kita guna. Okay, hembus ke dalam mulut mangsa sehingga dadanya naik, proses ini mengambil masa dua saat. Ha, kalau kita buat test di patung, Uh, kita hembus dan kita akan nampak uh, di dada patung tersebut akan naik. Okey, uh, hembus ke dalam mulut dan menurun sepenuhnya pembuluh dialihkan itu menunjukkan anda telah melalui penafasan yang berkesan. Jika dada naik dengan ketara, kita ke, anda menghembus ke dalam mulut dan menurun sepenuhnya peluang mulut dialihkan. Itu menunjukkan anda telah melalui penafasan yang berkesan. Kita nampak kalau uh, sambil kita hembus tu, kita tengok pada dada. dada. Dada dia buka, naik turun, naik turun. Masa hembus tu dia naik. Lepas tu kita lepas kita turun. Nah, tu kesan yang baiklah. Beri dua hembusan nafas yang berkesan dan periksa tanda peredahan darah. Buat percubaan tidak lebih lima kali bagi mendapatkan dua hembusan nafas berkesan. Dua hembusan ya, eh, selalu diberi dan cepat eh, pantas dua saat. Okey ini bayi macam tadi juga. Pastikan selalu udara bayi terbuka, tarik nafas, letakkan bibir. Keseluruhan mulut bayi dan juga hidungnya bagi membentuk satu lengkapan yang kedap udara. Jika tidak dapat membuat lengkapan di sekeliling mulut dan bayi, tutup mulutnya dan buat lengkapan pada hidungnya sahaja. Membus ke dalam paru-paru bayi sehingga dadanya naik. Okey, dekat hidung pun boleh, dekat mulut pun boleh. Okey, lihat jika ada naik dengan ketara ketika anda membus ke dalam mulut dan menurun semuanya apabila tembuluk dia. Ha, ini pun sama, bayi nampak. Ha, okay. Pemeriksaan bagi peredaran. Berlutut di sebelah kepala mangsa. Lihat, dengar dan rasa bagaimana merasakan tanda-tanda peredaran seperti batuk atau pergerakan. Jika tiada tanda peredaran, buat CPR dengan serta-merta. Jika terdapat tanda peredaran... Teruskan penafasan bantuan, periksa semula bagi tanda-tanda peredaran darah selepas setiap 10 kali hembusan nafas. Jika masa mula bernafas tapi masih tidak sedarkan diri, alihkan tubuhnya dalam kedudukan pemulihan. Kawal tanda-tanda vital -tanda tahap kerak balas, nadi dan penafasan. Bersedia untuk menelentangkan pada masa bagi memulakan pemulihan penafasan. Okey, ha, ni contoh recovery position. Senang ya. Eh? Tengok satu per step per step. Tarik tangan. Okey. Letakkan di tangan di sebelah tengkuk tu. Kali. Dan rehatkan. Okey. Sipi asas dan lanjutan. Okey. Kedua Pulmonary Association adalah gabungan bantuan keadaan. EAR. Nah, eh? EAR. Bantuan perasaan dari mulut ke mulut. CPR boleh membantu melancarkan perjalanan tadilah eh. Darah berserta oksigen ke otak. Tanpa oksigen, kerosakan otak kekal atau kematian boleh terjadi dalam masa kurang 8 minit. Itu yang penting kan eh, kita nak bagi CPR tu. Eh. Kerana kita perlukan masukkan oksigen atau darah ke seluruh anggota badan dan bawa ke otak. Okey, tanpa oksigen di otak boleh membawa maut. Okay, sama juga. Ini okay, tekanan boleh tengok. Okey ni uh, kita ulang banyak kali supaya kamu boleh buat. Kalau boleh praktikum baguslah. Okey kawan kamu dah cuba, kawan kamu dari video tadi dia dah cuba uh, bagus jugalah tu. Ada boleh membantu saya uh, tapi ada perlukan perlukan latihan lagi. Dari segi terutama dari segi tekanan ni eh. Tekanan ni kalau salah tekan kena rusuk dia tak jadi. Okey, ha ni tekanan ni. Okey, kalau hembus tu mudah sangat dongakkan dan hembus. Kalau ha, tekanan ni kena test. Sebab ada kita tengok ha, buat ujian dengan patung pun ada yang bantung dia menyala merah. Ada lampu menyala merah dia, kita gagal lah buat tekanan yang baik. Okey, kalau ni ni. Okey, contoh nadi, macam nadi embus. Macam cari ya, okay, ni. Cari mompat tu cari untuk tekanan. Okey, tekanan untuk peredaran darah. Pendudukan Okey. Okey, sama juga. Okay, ER. Okay, dah ni dilakukan sekiranya tiada penafasan tetapi ada denyutan nadi. Denyutan nadi kita boleh cek, tengok ada tapi tak ada penafasan, kita cek kat hidung. Okay, kita tengok tak ada penafasan. Jadi kita kadarkan 12 hembusan seminit. Buat hembusan saja. Okay, tak perlu tekanan. Okay, hembus, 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 hembus. 12 hembusan seminit. Okay, anak kanak-kanak dengan umurnya kadar 15 hembusan seminit bayi 5 tahun ke bawah kadar 20 hembusan seminit okey ha itu tengoklah perlukan uh, hembusan ataukan perlukan uh, beri tekanan eh okey ECC ialah keadaan ini dilakukan sekiranya tiada denyutan nadi tetapi ada pernafasan Bukan sekarang tiada denyutan nadi tapi ada penafasan kita cek nadi lah. Okey. Ada ha. nadi. Nadi tiada nadi. Cek-cek tak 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 ada nadi. Tak berdetik. Tik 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 dalam no, dalam seminit tak berdetik eh. Ha. Masa darah beredar mesti jantung ke seluruh Gunakan kedua-dua tangan kadar 80 hingga 100 seminit mempatan ke sedalam 45 cm. Gambar tadilah macam gambar 4 tu dia tekan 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 eh. tekan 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 saja tak yang bos sebab kita dah tengok ada pernafasan. Okey. Tekan tekan tekan. Okey, seterusnya CPR. Keadaan okay, ni aku tiada pernafasan dan tiada nadi. Okey, yang dua-dua tadi. Embus dan mampat. Embus dan mampat. Embus dan mampat. Dewasa dua mampat. Uh, dua embus, lima belas mampat. Okey. Anak kena satu embus, lima mampat. Bayi satu embus, lima mampat. Lakukan sebanyak empat kitaran. Dan lihat rasangan atau tindak balas mangsa Kita boleh lihatlah. <coughs> Kalau kena teknik yang betul, cara yang betul memang dapat menyelamatkan mangsa banyak kes ya. kes yang di kolam anaknya lemas dan berita pun keluar anaknya lemas di kolam dia ambil waktu keluar di tepi kolam dia bagikan bagi CPR bagi CPR ha, dengan mempatan berjaya menyelamatkan anaknya okey ha. Okay, itu yang mudah ya bantuan CPR menggunakan kaedah bantuan EAR, EC, EC secara bersama selih. Okay, airways, breathing, circulation. Okay, itu saja yang teruk atau sakit di bangunan dauman. Okay, apabila terdapat kecemasan eh. Ini hmm, tak apa. Yang patah-patah tulang ni semua ni hati-hati lah. Okay. Okay, muka seluruh penafasan. Ha, dongakan penting eh. Dongakan, dongakan untuk mengelakkan uh, bahagian belakang lidah dan epilotis selalu menghalang eh. menghalang halang saluran pernafasan. Kita nak bagi airway tapi halang pernafasan tak sampai objektif kita. Okey, dongakan pernafasan. Okey, rasa-rasa dapat ya. Eh? Uh, top dapat iaitu cara kita nak diagnosis atau cara kita nak tahu tahap uh, tahap kecederaan okey yang lepas tu kita buat riser untuk kita kurangkan kesakitan gunakan ais lepas tu kita buat doktor ABC okey semua ni doktor ABC semua juga hmm okey ni tekanan uh, bahu Okey, teknik. Sekali dengan tangan turun. Eh. Okey, sama. Okey, sekian. Terima kasih. Saya rasa uh, tercapai objektif untuk tiga benda. Top tabs, Riser dengan Top ABC uh, kalau apa-apa sebarang pertanyaan, boleh terus uh, tanyalah bila-bila masa. Okey, uh, itu saja untuk bantu mula iaitu kita patah balik iaitu uh, bantuan awal. Okey, bantuan awal sebelum datangnya uh, bantuan seterusnya untuk rawatan seterusnya dan dan diingatkan lagi sekali. Apa-apa uh, kecederaan yang berlaku sikit ke, luka ke, dahi uh, bengkak ke, terutama bahagian muka lah. Uh, dah kita bagi rawatan awal uh, kita jangan biar begitu saja okey kita bawa ke hospital okey kita tak tahu macam misalnya kena paku kan kena paku kita balik-balik uh, kita cuci-cuci dengan odin uh, dengan dettol apa apa pun kita balut kita ubah kita balut lepas tu kita tak bawa ke hospital cukup bahaya okey cukup bahaya dan uh, kita tak tahu kesannya. Kita bawa ke pakar. Pakar dia mengaji lama. Ha, uh, daripada uh, sekolah menengah sampai ke universiti sampai dapat doktor lah. Dia mengaji, dia mesti tahu lah apa ubat dia nak bagi. Okey, uh, seterusnya kalau kita mengalami demam panas kan, bayi-bayi ya. Eh, bayi suka mengalami demam panas. Okey, kaedah bantu mula yang awal kita boleh guna, kita gunakan kentola, kemnekin, letak bawah ketiak ataupun kita paling mudah kita gunakan cool fever tak kedai untuk mengurangkan panas. Kalau panas terlampau juga kita kena bawa pergi hospital juga. Jangan biar. Kesannya ialah boleh tarik, boleh boleh memberi kesan kecatatan yang kekal. Okey sampai bila-bila bawa dan selalunya lah kalau kita bawa ke hospital dia akan bagi kalau terlalu panas dia akan bagi ubat cucuk punggung. Okey dekat rumah pun kita standby eh, ubat tu untuk bayi lah yang panas. Jangan ambil mudah lah dalam kes-kes yang demam-demam sikit-sikit ni. Kita jangan terlalu ambil mudah sampai kita buat rawatan lepas tu kita biar. Apa-apa pun follow up lah. Follow up ke refer ke pakar, ke doktor. Okay, untuk selamat okey sekian saja terima kasih saya harap Nah, dapatlah ilmu yang bermanfaat untuk kita gunakan pada bila-bila masa kita pun tak tahu bila boleh berlaku uh, satu lagi kalau berlaku di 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 uh, bilik kediaman dalam keadaan pensan uh, kita tengok saya ulang balik kita tengok ada nadi ada nafas uh, ataupun sedar ataupun tidak sedar kalau masih sedar uh, terus Uh, beri bantuan kipas kipas kipas, kipas buka uh, kasut uh, longgarkan pakaian gosok gosok tapak kaki dengan tapak tangan bagi dia panas okey uh, dan bagi dia sedap dalam masa yang sama uh, minta bantuanlah terus okey bila dia dah sedar duduk relax uh, bagi dia rehat sepenuhnya okey kita tahu banyak kes yang berlaku Okey itu saja sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh